미웠어 너의 모든 게 오래된 사진 속에 날 보며 웃고 선 고운 표정들까지 자고 나면 내게로 돌아올 거라고 지겹게 너를 잊지 못하는 내가 더 미웠어 이젠 다 잊을 거란 지킬 수도 없는 약속하고 너를 보낸 기억에 자꾸 난 지쳐만 가는데 Yeah baby 돌아와줘 멀지 않다 지났지 네가 떠난 지 사랑한 기억은 다 전부터 없었던 일처럼 모두 잊었어 그런데 왜 이렇게 눈물이 나는지 너를 만나던 거리를 걸으면 또 힘이 든 건지 이젠 다 잊었다고 웃을 수도 있단 말도 하고 너의 기억 하나도 없다고 믿고 지냈는데 Yeah baby 돌아와줘 멀지 않다면 아직 나를 사랑한다면 아직까지 난 그 자리에 널 기다려 벌써 떠났는데 너를 잊지 못하고 네가 꼭 돌아올 거라고 내게로 믿고 있는 걸 모르고 모르고 날 믿었나 봐 난 아직 끝까지 널 미워 못하고 그리워만 하나 봐 yeah, yeah. Semakin ramai rakyat Malaysia yang memilih mengamalkan cara hidup sihat, anda boleh juga. Mulakan dengan makan secara sihat. Nikmati berbagai jenis makanan. Makanlah mengikut waktu yang teratur. Banyakkan memakan buah-buahan dan sayur-sayuran. Kurangkan makanan yang tinggi kandungan gula, garam dan lemak. Kekal cergas, lakukan aktiviti fizikal, bersenam selalu untuk kesihatan jantung, sekurang-kurangnya 3 kali seminggu, 20 hingga 30 minit setiap sesi. Apabila anda cergas, pasti anda rasa hebat. Hidup anda juga akan lebih ceria jika tidak merokok. Merokok berbahaya kepada kesihatan. Jadi, jangan merokok. Jika anda seorang perokok, masih belum terlewat untuk berhenti. Stres, anda tidak perlu rasa begitu. Kurangkan stres dengan menangani kemarahan. Bawa bertenang.
Dengar pendapat orang lain. Jangan berkata sesuatu yang boleh menyakitkan hati orang lain. Utamakan kesihatan. Sihat sepanjang hayat. Kami tak lupa kepada ibu dan ayah Jim yang sungguh disayangi dan menjadi tulang belakang di selama ini. Terima kasih. Assalamualaikum.
Kini semakin ramai rakyat Malaysia yang memilih mengamalkan cara hidup sihat. Anda boleh juga. Mulakan dengan makan secara sihat. Nikmati pelbagai jenis makanan. Makanlah mengikut waktu yang teratur. Banyakkan memakan buah-buahan dan sayur-sayuran. Kurangkan makanan yang tinggi kandungan gula, garam dan lemak. Kekal cergas, lakukan aktiviti fizikal, bersenam selalu untuk kesihatan jantung, sekurang-kurangnya 3 kali seminggu, 20 hingga 30 minit setiap sesi. Apabila anda cergas, pasti anda rasa hebat. Hidup anda juga akan lebih ceria jika tidak merokok. Merokok berbahaya kepada kesihatan. Jadi, jangan merokok. Jika anda seorang perokok, masih belum terlewat untuk berhenti. Stres, anda tidak perlu rasa begitu. Kurangkan stres dengan menangani kemarahan. Bawa bertenang. Dengar pendapat orang lain. Jangan berkata sesuatu yang boleh menyakitkan hati orang lain. Utamakan kesihatan. Sihat sepanjang hayat. Oh,
lang. Nelal. 이렇게 촬영 잘 하고 다니고 있습니다. 네. 오늘 제 가방 봐주셔서 감사하고요. 다음 주에 또 봐요. 안녕. Setiap sedutan membawa padah. Asap rokok boleh menyebabkan darah membeku dan mengakibatkan strok. Strok boleh membunuh, menyebabkan buta atau lumpuh. Ini adalah pendarahan di dalam otak seorang perokok berumur 38 tahun yang meninggal dunia akibat strok. Setiap sedutan membawa padah. Yeah.
벌써 떠났는데 너를 잊지 못하고 네가 꼭 돌아올 거라고 내게로 믿고 있는 걸 모르고 모르고 날 믿었나 봐 난 아직 끝까지 널 미워 못하고 그리워만 하나 봐 yeah, yeah.
있었다는 나를 잊지 못하고 네가 It's okay. Take it. Hey, it's okay. Take both. It's okay. Bui Pusha Commerce is just around the corner. Sebut namamu dalam
처음 그댈 본 날 훨씬 그 전부
7. Seven. Ah, ketahan je lah. Tahan lagi. Dia boleh tahan. Dia boleh tahan. Kami di Radio Stok. Dan saya akan majukan kepada Anda dari rencana kita pada petang ini. Ya, seperti biasa pada petang ini kita akan ada petua petang ini. Dan kemudian kita ada apa, Alil? Ya, kemudian kita ada laporan lalu lintas. Ya. Bersama walaupun masa belum menentang, kau dan aku kan bersama tiada dapat memisahkan kita. Try now.
juga dalam pikir Bapak. Kami tak ada masa, kami sibuk. Lepas tahu, betul betul. Asuh rasa bagi. Kita sibuk dengan bisnes, dengan kerja lagi ni kan. Saya rasa begini ya Bapak. Oleh kerana demikian saya ni anak yang sulung, Bapak jangan berdegil. Saya akan hantar Bapak ke rumah orang tua-tua. Mau tak mau, Bapak kena pergi sekarang. Baby, I like you like that. 너만 보면 행복해.
saya dah bagi tahu dah tadi tu. Pak pantun ni memang perlu. いいですよ。感じがいいですよ。いい感じと思います。期待してください。